Sebenarnya isu pokok ni mungkin Ustaz boleh hurai sikit apa asal usul dan cerita sebenar. Pertama kali lah saya ingat saya dengar ayat minta tolong dengan pokok adalah daripada mulut mufti. Jadi kemungkinan ni saya punya fikiran lah. Saya punya fikiran mungkin ni beliau nak kata kita ni sama-sama tak ada dalil. Itu poin dia lah. Tapi sangat hairan lepas daripada mesyuarat, dia cerita tu dah jadi bertukar, Ustaz Engku membolehkan minta tolong dengan pokok. It's totally different. Tapi seolah-olah sengaja di-frame supaya orang awam memburukkan Ustaz Engku dalam isu ni. Dia jadi parah lagi. Ya. Dia kan daripada boleh minta tolong dengan pokok kepada boleh sembah pokok. Kan sembah tu confirm jelas-jelas lah. Haram. Tapi itulah saya nasihatkanlah kepada orang yang mula-mula menyemai benih fitnah tu, saya nasihatkan saya bertaubatlah kepada Allah, dan kalau ada tahu tentang dosa pada manusia, dia wajib minta maaf dengan saya.